Alright, sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash mustaqim. ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa Amin. nota ni lecture 6. Tapi lecture yang ke 3, uh, the lecture. Uh, nota ni nombor 6 Uh, saya akan share nota ni dekat dalam a uh, dekat dalam uh, Telegram. Ya, okay, saya akan share nota ni dalam Telegram. Macam 6 uh. about strain. Okey salah siap. So boleh boleh tengok Okay, uh, stress and strain measurement. Uh, this is a very, very important uh, measurement. Uh, I will finish this part uh, about half an hour. Very short, uh, very simple uh, explanation. Uh, uh, again, if you don't understand, you can uh, uh, watch again and again uh, in the uh, YouTube channel. Okay. If you have any questions, just let me know in the Telegram or you can text me uh, personally. Okay. So if you look at this, uh, the strain, uh, we have to understand uh, the strain and stress concept. Okay. Basically, you will learn this one in the material uh, for those who are diploma level uh, mechanical. Uh, you know how to calculate. You you should understand what is stress uh a uh, strain concept so basically is if we if we pull if we pull uh, uh rod macam ni macam tu, dalam gambar tu we pull the rod with the axial axial force axial stress okay along the side along the uh along the uh to this this side lah. this side okay along along the uh, diameter okay uh, along the this length of the Uh, apa nama, uh, apa panggil apa ya? dia uh, cirkular, bukan cirkular silinder, uh, silinder lah kata-kata kan so that one we call axial, axial force lah. kalau ke sini, kalau arah sini axial force kalau ke arah atas kita panggil lateral force lah. lateral force tapi we, we look at the axial force dulu axial force okay kalau tengok situ uh, the cross sectional AC is a cross sectional of the uh, ni kalau ni silinder dia cross section nak kat situ ha ni cross section dia ni cross section dia kita ambil cross section pada pada tempat force tu beraksi so that's the ac so uh, the stress in the cross section tu in the at the cross section tu kat dia ni stress dia apa yang dirasai adalah fx fn over ac ataupun cross section fn adalah axial force then stress is will be uh, so if you look at this equation if you look at this equation uh the larger the ac okay the larger the ac the lesser the stress will be okay the smaller the ac okay the the bigger the stress will be so apa the ac ni kecil eh? Ujung ni tajam lah. Ha? Dia tajam. So that's why, paku, ke apa-apa pun, you bagi sikit dia force, you bagi sikit dia force, dan dia boleh masuk ke dalam. Sebab, the force, the force, convert into very concentrated stress. And at the end, at the tip of the, uh, uh, nail, nail, paku, ataupun apa-apalah, uh, benda tajam, pisau ke, ok. Kita ada semua, walaupun kita bagi force, the same force, tapi the smaller the tip ah, eh, at the end the, the surface area, okay, it will give a, a very very high concentrated uh, stress ah, eh, boleh tikam orang. The same thing kalau uh, let's like say lah kalau dia punya ini kalau pada arah BB ya, eh, let's like say kalau kita cross section uh, sini pula. Uh, kita cross section ke sini, uh, kita cross section sini, uh, so kita, kalau kita ambil cross section sini, uh, kita cross ke sini pula kita cross kita cross kita kita belah kita belah kita belah dia kita ambil kat situ ambil daripada sini so force dari depan ni memang tak kira lah tak jadi tak jadi so pos depan saja kecuali kalau ada force daripada atas kalau force daripada atas dan kita boleh kira dia punya stress kita kira dia punya stress lateral stress ha okey okey now we go to the next uh, uh, slide So, axial strain okay. of course kalau kita ada stress kita ada kita ada stress uh, axial stress at that position that that direction direction sana so of course dia akan create a, a strain pemanjangan strain ni maksud dalam bahasa melayu pemanjangan maknanya uh, panjang silinder ni uh, saya punya minyak atas ni minyak atas ni white mask okey minyak atas ni bila ada stress uh, ke arah sana Okay, axial. Of course, sedikit sebanyak dia akan ada strain, lah, pemanjangan, lah, pemanjangan. Bergantung pada material lah, bergantung pada material. Kalau material tu lembut, pemanjangan dia besar. Kalau uh, kalau that material is so-so stiff, so the strains will be very very minimum. Lah. It depend on the uh, material properties lah, of the uh, uh, the, the materials lah, that you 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 pull. Okay, you give the axial stress. Tapi, how to calculate the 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 strain? Is by using by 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 uh, measuring the the change of length the change of length over the original length. Uh, simple lah, the change of length over the original length, then we call it a strain value. Basically kalau uh, steel kalau metal plate whatever, uh, it is in, in in micro strain, small kesan kecil Micro strain ni satu per seribu lah daripada millimeter. Nah, milimeter. Kalau you ada pembaris kan, you tengok milimeter kan. Milimeter, satu milimeter. Bagi seribu. Bagi seribu senggat. Uh, you dapat tengok lah satu micron. A few microns. Okay, a few microns. Biasanya kalau strain ni sangat kecil. Microns je. jangan harap lah nak tengok benda tu. Kecuali kalau kita bagi force yang sangat besar. Dan kita akan nampak lah dia macam dia, macam dia bergerak. dia ada strain. so, tu about uh, axial strain. Axial strain ialah Based on the axial Axial force Axial force Direction kat sini Okay Okay So uh, The strain uh, uh, The stress Strain Sorry The stress-strain relation uh, Stress Sama dengan EM darab dengan uh, Strain Pada axial pada Pada Axial Pada arah sana So Uh, I ialah kita panggil uh, Hooks Law Hooks uh, apa apa uh, stiffness ataupun modulus elasticity yang modulus modulus elasticity yang modulus the same thing uh, kita panggil hubungan ni kita panggil Hooks Law Hooks Law okay. saya say dah belajar dalam fizik Okey, tadi kita tengok axial kita tengok lateral pulak kalau force tu betul-betul at the axial there will no lateral strength there will no lateral force with no lateral uh, stress. Of course, there's no let, uh, tapi strain. Ah, ha. kan kita pull kita pull this way. Kan kita pull this way. Untuk stress memang dia ada kat sini je. Uh, this area 100% here. But the strain different. Strain different. Strain ni kalau kita tarik dia kan dia memanjang kan. Of course dia punya diameter ni, ni akan mengecil sedikit. So dia akan ada dia akan ada effect of lateral, lateral strain juga. Ha itu beza dengan stress uh, lateral stress uh, ni dengan lateral strain. Uh, ataupun kita panggil transverse strain. Uh, strain memang ada. Uh, tengok material lah, tengok material. Mungkin setengah-tengah material tu um, uh, uh, yang axial strain dia besar, lateral strain dia kecil je. Uh, uh, mungkin ada yang jenis material, mungkin dia lembut sangat, material tu lembut sangat. Axial strain besar. Lateral strain pun besar juga. Ha, ah, tapi dia ada ratio lah. Dia ada ratio dia. Ratio ni kita panggil. Ha, ah, poison. poison, Poison's ratio. Ha, poison. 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 ada kata poison. racun. Poison. Sebenarnya poison. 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 Dia nama orang ni. Poison. Macam orang negara mana. Eh? Poison. Poison. Muhammad Poison. Uh, Ahmad Poisson, mungkin lah saya tak apa lah, ni Tapi dia Poisson, Poisson Ratio po, pois, Kita bahasa kecil saya panggil Poisson Ratio ke uh, Poisson Ratio ni uh, Ialah uh, lateral strain bahagikan dengan axial strain So the bigger, the larger value for Kita uh, boleh bayang itulah Kalau uh, VP ataupun uh, Poisson Ratio ni besar Maksud dia apa? Maksud dia Axial strain bergerak besar Lateral strain pun bergerak besar juga Ah, ha, tu maksud dia uh, Poisson Ratio yang besar Pasal dia, dia lembut lah mungkin uh, Poisson Ratio yang besar ni Ratio ni barang tu apa Material tu lembut Kalau Poisson Ratio tu kecil, Haa uh, very small Maknanya Axial strain tu bergerak Tapi lateral strain susah nak bergerak Maksudnya itulah satu, uh, uh, Material yang agak stiff lah agak keras Okay Poisson Ratio Now we go to the, the next is a uh, uh, biaxial stress strain. Uh, ini kalau melibatkan ialah of course lah. Uh, bila kita bagi stress tak adalah kita kata stress tu satu direction je. Ya adalah stress banyak direction. Sini ada atas ada kan. Uh, so basically kalau kita bagi uh, kita bagi force kat sini, kita bagi force kat atas ataupun uh, force kat sini, force ke bawah. So kita ada uh, x axis uh, ni x direction of force uh, y direction of uh, force uh, kita ada dan dan di, diberikan oleh equation ni lah uh, ni hubungan dia di hubungan dia uh, strain x equal to uh, ni semua tapi saya ni kita tak apalah ini kita saya just bagi tahu jelah uh, dalam engineering kita memang kena tahu lah uh, uh, memang kena tahu kena hafal benda ni lah kalau engineering eh. tapi kalau engineering tech ni saya kita fokus kepada how you use A strain gauge to measure strain. How you use a strain gauge to measure strain. That's most important. Bukan nak analysis uh, strain. I do ni analysis strain lah. Ni, uh, level lain lah, level Okay. So, uh, strain measurement. Okay. So, uh, special kata is As what I told you, uh, engineering tech, you're focusing on uh, measuring the strain. How you use a strain gauge. to measure the strain at any body, at any body, any any physical body. So how we do it? So strain is usually measured at the location on a component where the stress is maximum and the stress gradient is high. Maksudnya kita hanya measure strain ni. Eh? Kalau kita ada strain gauge, kita cari tempat yang memang maximum stress dia. Kalau piping tu kat mana yang stress paling maksimum? Ha, dekat mana? Dekat joint lah. Dekat joint, dekat welding area yang mana kat situ dia ada stress concentration concentration yang kemungkinan akan ada uh, point of area yang very small okey kan yang small yang mana dia akan create uh, stress yang besarlah yang maksimum so ni kita kena buatlah we have to do some simulation on this uh, we find out where the uh, the most uh, uh, sebenarnya bukan simulation dia kita boleh agak uh, kalau kalau force sama kalau force yang sama patut cari tempat yang area paling kecil So ada parti kecil maksudnya, situlah kawasan yang uh, the higher uh, the value for stress. Eh? So when the stress is higher, so that is it, uh, the possibility of we get a higher strain. Uh, so we put it the gauge over there lah. Eh? Uh, so the strain may be measured uh, directly or indirectly. Uh, kalau direct tu maksudnya kita, kita tengok terus lah, kita tengok uh, uh, kita tengok terus, kita tengok dia. Uh, panjang dia dia, bergerak, dia memanjang dia tengok tu eh dia memanjang ni ha dia panjang asal dia memanjang ah ha, tu string tu akan lah kan nampak tapi atau ke kaedah ialah -kaedah, kaedah indirectly sebabkan dia terlampau kecil terlampau kecil uh, pemanjangan string dia tu kita kena gunakan satu uh, kaedah lain untuk uh, untuk tengok pemanjangan tu sebab dia too small we cannot see from with our naked eyes there's no physical Um, uh, equipment that can measure Mungkin uh, benda ni Ataupun yang saya tunjuk ni uh, Vernier caliper ni Pun tak mampu nak tengok uh, Pemanjangan tu Mungkin dia tengok Eh sama je panjang sama, tak, tak, tak buah pun uh, Sebabkan oleh This uh, Vernier caliper is uh, Limited on uh, Measuring uh, Some certain range Of uh, length only eh. So kalau length sangat kecil So kita kena pakai Indirect measurement Which is For example Dengan menggunakan Resistance Ataupun Resistance strain gauge uh, Ini kita akan masuk lah So apa itu resistance strain gauge? So resistance resistance strain gauge ialah a uh, sensor a uh, strain gauge strain uh, sensor yang measure strain. Okay, tapi dia based on uh, uh, value of resistance. Uh, dia kena dia kena kena hafal sikitlah. A uh, kena tahu sikit lah kot uh, uh, electronics eh so, saya rasa you dah belajar electronics dan physics. Eh? Basic je, basic basic uh, electronics ya. Uh, a kan? V equal to I darab R. Siapa aja sorry. I darab R. Siapa tak tahu benda ni? Ha. Masalah. Ha. Masalah tak tahu benda ni. Kan? V tinggal I ni. Ha. Masalah siapa tak tahu. Hmm. Ni fizik ni. <laughs> okay. Uh, so, basically, uh, sesuatu bahan, dia dia resist dia resist kepada uh, uh, electrical electrical change electrical dia resist uh, re electrical wire electrical wire ni yang uh, saya ada wire apa saya ni mana electrical wire saya ha, ni. electrical saya ada electrical wire electrical wire ni dalam ni kan dia dia kan conduct electric kan dia conduct electric so dia punya resistance dia very very low wire ni resistance very low that's why electric can flow it can flow very easily okay So kalau kita ganti dengan material lain, ni ni, uh, ni copper, copper. Kalau kita gantikan dengan material lain, uh, resistor dia akan bertambah lah. So the electron from the battery is difficult to move along the wires. So it is based on resistor. Ha? Halangan, ha? Res, resistor halangan, hal, halangan bahan tu sekali. Ha? Kalau kita ada highway, kita ada highway. Kalau highway tu uh, sempit, highway tu sempit, susahlah kita nak gerak. So resistance ni lah Uh, kesempitan lah, uh, size saiz uh, highway itulah. Okay. Uh, mungkin highway yang digunakan tu berbatu-batu. <laughs> berbatu-batu. Uh, so banyak uh, banyaklah juga resistance dia. Susah lah juga uh, elektron, elektron, nak, elektron, elektron nak travel dalam laluan tu. So untuk kes kita ni, uh, a good strain gauge, uh, sebab bila uh, gase strain dia akan, mana kita nak, kita fokus pada perubahan resistance, R value. R value. Okey. Okay. Kita nak fokus pada, pada R value. Sebab kalau R value, bila R ni change, R value changes, the V value also change. Maknanya kita gunakan voltmeter lah, kita gunakan voltmeter, kita setarakan dengan uh, strain. So, maknanya kalau volt voltage voltage tu, meningkat maka kita anggap mungkin strain akan meningkat juga based on the changes of R, resistant Okay, resistant sebab bila strain bertambah kita anggap uh, bila strain strain memanjang r also uh, r pun memanjang juga uh, bertambah juga so bila dia bertambah maka bertambah nilai v v akan uh, v akan meningkatlah so r increase so v also increase So how are increase? The increase of uh, the strain. The strain. Ha, ni mana? Kat sini. Ha, ni. Uh, ni. Ha, ni. Yeah. So it's the. Uh, ni metallic strain gauge. Tapi yeah. sebelum saya pergi pada ni, saya tengok-tengok ni. Eh. Untuk satu strain gauge tu, kita dah selalu bincangkan. Uh, dalam dalam sebelum-sebelum ni kita bincangkan Uh, the characteristic of a good sensor apa yang sensor yang bagus so untuk yang strain gauge ni uh, dia mesti bagus uh, kena tengok macam mana uh, gauge tu berubah bentuk macam mana gauge tu diukur di di, di, digunakan untuk mengira uh, strain lepas tu, material of the strain itself lepas tu design dia so tiga perkara tiga perkara ni menentukan, uh, bagus tak bagusnya uh, uh, resistance string gauge ni macam mana dia berubah bentuk, macam mana dia, dia, dia deform mungkin dia deform dalam bentuk bending mungkin dia deform dalam bentuk axial uh, tengok, tak kisahlah macam mana deform so the way it deform, is uh, will give the uh, the performance of a resistance tu okay. lepas tu material dia, material apa kita pakai okay. uh, ataupun lagi kita pakai, uh, mungkin design, cara kita design Uh, uh, small gauge uh, lagi bagus kalau ikutkan sinilah nota ha, ni Okay. dan uh, ni kalau tadi saya, saya mungkin saya terlepas sikit saya, saya terlepas sikit saya highlight juga ah ha. must have a good spatial uh, resolution maksudnya sensor would measure strain at a point at the particular point dia boleh measure strain dekat point itu at specific point itu bagus uh, itu maknanya strain itu bagus lepas tu dia unaffected by the changes of ambient conditions kalau temperature berubah dia tak berubah value dia high frequency response for dynamic strain measurement kalau uh, mungkin uh, pemanjangan tu berubah cepat dia berubah dengan cepat uh, strain gauge boleh strain gauge boleh uh, measure that changes although uh, uh, the changes is so fast okay so tu ni ada tiga tiga perkara penting okey minta uh, kena note lah tiga perkara penting ni okey Okay. Uh, metallic strain gauge. Metallic strain gauge. Uh, so R tadi R tadi uh, hubungan dia dengan ni ialah dengan cara uh, simple je equation dia ini adalah, uh, adalah ini adalah saya akan catatkan kat sini nanti resistivity okay ini adalah Length Of wire Kita pakai wire Dan AC eh, lah tadi uh, cross section lah Cross section So uh, Dalam string gauge ni Dia uh, Kita gunakan wire uh, Wire macam ni lah Wire macam ni je Wire, wire macam uh, Tak punya wire ni Wire macam ni Okay So So uh, Uh, dia ada string, uh, string gauge ada uh, dia, dia dia akan uh, uh, ada akan ada nilai resistance so uh, bila length bila uh, wire ni uh, kalau ikut equation ni kalau L tu membesar L to increase okay, L to increase so the R also increase Okay so kata-kata kalau uh, length of wire is increase The resistance also increase. So, length of wire ni kita nak tengok kat mana? Ingat lagi tak equation ni? Uh, uh, Sekejap, saya turun balik. Haa ni. Kalau masih ingat lagi lah. Okay. So, strain. So, strain. Nambang macam ni. Equal to. Ni excess strain uh, equal to uh, delta L over L. So if there is a, uh, changes of length, it will give the change for the strain. Nah. So sama lah. Maknanya kalau kita ada the changes here, okay, maka dia akan memberikan nilai R. Okay, the R ni boleh kita boleh relatekan dengan strain. Uh, Okey, nanti saya cakap. saya akan bagi soalan nanti jangan risau. Soalan tu mudah je So, ha ni soalan sampai dah. <laughs> sampai dah soalan. Uh, determine the total resistance of a copper wire having diameter of 1 mm and length of uh, 5 cm. So, uh, the copper wire diameter of 1 mm. Okay. Copper wire diameter of 1 mm which mean we can calculate the a a a dia a c dia so equal to sorry hmm. a sorry dah ada sini dah ni ni dah ada ok dah ada situ dah So, boleh kira A, okay, and length of 5 mm, sorry, dia punya gerak pula dia. So, ah, ha, ni. So, dapat length dia. So, masukkan length dia. Ni. ni length. And resistivity of copper is uh, ha, ni, ni P, PE. So, masuk je nilai. Terus dapat total resistance. Berapa? 1.08 times cos 10 cos negatif 3. Ohm. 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 So uh, simple, maknanya kita ada uh, wire uh, 5 cm, diameter 1 mm. Lepas tu dengan ni, ni copper lah, copper ni fixed lah. Yang ni fix lah yang ni, yang ni fix. Kalau kita pakai copper banyak nilai nilai dia. Kalau kita pakai uh, material lain, lain lah, uh, lain lah dia punya nilai dia. Okay. Okay so uh, beres, selesai. Kita dapat value R. Next question. Let's say uh, the alloy constantan, uh, material lain. Berapa dia punya, uh, sorry, material lain. So material lain ni, resistivity, resistivity, dia 49. Uh, lagi tinggi kan? Tengok, sama tak? Uh, lagi tinggi daripada ni. Sangat tinggi. Maksudnya apa? Resistance level dia tinggi lagi lah. Dia tinggi lagi resistance dia. Okay. So, uh, Stringish. R R dia. R dia. Sama dengan. Tadi terbalik pula. Tadi kita cari R kan. Ha, sekarang ni R dia 120 ohm. Ha. So. So berapa? So berapa dia tanya? Berapa length? Ha, berapa panjang wire diperlukan untuk dapat resistance macam ni? Ha, berapa panjang wire tu? Uh, untuk dapat uh, ni resistance macam ni. Tapi diameter dia 0.025 lah. Uh, uh, kita, kita kira lah. Kita kira ni. Bila bagi diameter dia, kita boleh kira lah A dia berapa. Dapat kira lah. So boleh kira A berapa. Lepas tu ni R uh, dah diberi. R ni dah ada tadi. Lepas tu ni dah ada. Okay, ni dah ada. diberi tadi. Dah ada sini. dah ada. Ni dah ada ni. R dah ada. Lepas tu masuk je lah. Dapat nilai L. So length uh, that that needed uh, for uh, the copper wire to have uh, the, the copper the constant turn uh, the allow constant turn up, uh, wire ni dapat resistance about 120 okay okay so is about 100 uh, 0.12 meter 120 cm 120 cm panjang ah uh. uh. okay panjang Okay, dapat kita so so dari situ kita dah faham kita dah faham uh, relation between the, the length of wires and also the resistance so with this relation with, with with this relation kita nak tengok how can we build our string gauge yeah? our string gauge. okay so uh, a straight conductor tadi kan conductor kan wire kan kita nak dapatkan uh, resistance 120 uh, Uh, ohm kita kena pakai 0.12 uh, meter of uh, alloy constantan wires panjang panjang so kita nak measure uh, at one point at single point strain tu susahlah kita nak pakai wire panjang so tak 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 practical so macam kita nak buat uh, so tak practical kalau kita pakai straight conductor ni kita mesti adjust design dia ingat tak tadi one of the way how to get a good uh, sensor is we adjust the design so kita bend dia kita bend dia to make sure that dia uh, jadi macam uh, uh, satu gauge uh, nanti kita akan tengok macam mana rupa dia uh, macam ni so instead of kita pakai straight line kita buat macam ni kita buat dalam bentuk grip uh, wire tu kita buat dalam bentuk grip uh, so dia akan menyebabkan kita punya dia akan ada different in term of sensitivity ataupun practicality lah practicality. Instead of wires tu kita panjang tu kan, kita tarik sikit ah. Ha, ataupun kita terbuat dia dalam bentuk uh, bending macam tu. Kita tarik tarik sini kita tarik ah uh, kita, kita tarik dia dia punya ni. Kita tarik dia dia punya material ah uh, ataupun backing material ni. Kita tarik je. So kita tarik ni. So what happen is if you pull if you have a strain in in that axial direction what we what we can see is this uh, grid ni pun akan berubah lah panjang dia. Tapi lagi banyak lah panjang dia. Dia akan berubah panjang. Mana yang ni, yang ni pun memanjang. Ni pun memanjang. Kan? Yang ni pun memanjang. At all direction. At all places. Dia akan memanjang. So dia akan dia increase. Dia akan increase the. Dia akan increase the. Uh, the length. Of the wire. Okay. So by using this grid. Kita akan dapat tengok. Pemanjangan pada wire tu. Uh, banyaklah banyak lah. Banyak lah. Berbanding dengan a single wire straight line je. Okay. Bila kita buat macam ni banyak lagi. Dia lagi, -lagi besar pemanjangan dia. Again eh. Small physical change giving output uh, relatively big. So maksudnya itu sensitif. Okay. Kalau kita bagi sikit, sikit, input output dia, output dia sikit tak sensitif lah. Kita bagi output dia besar. Kalau kita bagi dia input besar. Output sikit. Maka sangat tak sensitif. Tapi kalau kita bagi sikit je Uh, input output dia besar. Ah sensitif lah tu. Okay. so kita nak sekarang kita nak supaya kita bagi input sikit output tu besar. Apa dia besar? Sebab kita nak increase dia punya sensitivity. So that's why we we uh change to this uh size which mean the more uh bending ni ataupun kita panggillah kita panggil apa grid ni. The more grid ni ah, the more sensitive lah kita punya tu. So that's why dia ada ada uh, dia ada ni kita panggil term ni uh, gauge width. Lagi besar gauge width ni lagi besarlah kita punya ni. Ni loop ni loop uh, ni loop lah tempat loop yang tempat ini hujung-hujung lah, ni loop dia. Ah uh, lepas tu dia dia working working length gauge length ialah pada pada loop ni and loop ni kepada end loop yang sini. Ha uh, ni. Sini ke sini. So ni gauge length. Lepas tu ni gauge width the bigger the width the better okay the uh, the more uh, the gauge length also also can give some improvement to the uh, sensor and then the overall pattern lah the overall dia. ah ni tempat dia solder je lah kan dia kan uh, uh, detect uh, resistance kan so kita uh, uh, solder kat sini lah so electrical flow can flow directly inside the wires ni dia akan flow masuk sini keluar sini So uh, contoh, contoh, uh, sorry, saya dipotong pula situ. Patutnya seterusnya. So, contoh, okay, ni contoh string je. ya. Ah, ha, ambil contoh yang ni lah. Ini yang biasa. Ah, ni apa? Ah, Nampak apa? Ha, ah, ya? Kan, ha, ni ada wire kan? Holder, pak Eri solder ni, dua ni kita tengok ni dia punya line ni kan okay. uh, ni kecil je ni kita panggil ni gauge width gauge width kecil ni gauge width kecil tapi gauge line dia besar kan okay. mana lagi eh uh, ah, mana lagi kita nak tengok ah ni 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 yang biasalah ni yang biasalah ah, ni biasalah ha ah, ni ni pak segi punya uh, mana lagi ya, swing gauge ya uh, uh, ah ani mak ni ha ni, ah, ni pelak sikit bentuk dia ha ah, macam macam betul lah kalau dia dah tapi kalau kita dah faham konsep dia, kita boleh buat macam-macam lah bentuk dia. Sekarang ni buka satu, buka satu je dua. Ada dua pula ni. Ha, ni ada dua ni. Dan ada tiga, ada empat. Dalam satu ni, ada empat pula seringgis. Ha, ha, tengok. Betapa dia dah kreatif lah. Yang penting kita tahu basic dia. Ha, ni contoh lah. Saya tengok ya. Ni ada ni model-model. Model-model seringgis je. Ya. Ni based on the gauge line. Ha, ada yang jenis gauge line. Ha, ni ikut model lah. So uh, dia bergantung pada application kita sebenarnya application kita dan bergantung pada sensitivity yang kita nak uh, Sebagai technologist uh, anda semualah, you kena familiar lah uh, uh, the selection of uh, the string gauge ni. which one you have, you, you need to you choose which one better Okay Alright uh, Saya dapat detect uh, internet tak stable Ada okey ke saya si punya uh, suara saya, ada putus-putus ke nak bagi feedback sikit Okay, okay. Okay, okay, thank you, thank you. Thank you very okay. much. Okay, thank you, thank you. Sebab saya punya komputer menunjukkan ada uh, sedikit masalah problem dekat internet. Awak tahu tak semalam uh, dekat UMP internet, awak uh, oh, tak tahu kan, internet uh, down sekejap daripada pukul petang tu. Tahu. Jadi, saya pun hobia terus. Saya terus buat kat rumah kelas. Takut sangat tiba-tiba kalau kat, kat office tu tak ada internet. jam. Dah lah nak masuk exam kan. Okay, aaah. Uh, relative to any. back to the our uh, uh, our uh, notes. Saya habiskan dengan uh, dengan dengan soalan lah. Senang. Okay, sebelum saya video soalan, sebelum kita video soalan, ni nak lah paling penting sikit. Uh, gauge factor. Ha, gauge factor ni lah uh, dia punya key element untuk pemilihan strain gauge yang bagus. So gauge, uh, gauge factor ialah uh, the changes of uh, uh, R, the resistance, over the original resistance bahagikan dengan strain. Okay. Kalau kalau gauge factor besar, kalau gauge factor besar bagus. Maknanya dia, dia amplify. Maknanya kalau kalau ikut sini, kalau ikut equation equation sini kecil je strain ni, kecil je strain memberikan perubahan resistance yang besar. Kalau uh, uh, gauge factor ni besar. Let's say lah. Let's say lah gauge factor ni 2, 2, 2, 2. Maksud dia apa? Kalau gauge factor 2, maksud dia satu microstrain akan memberikan dua kali ganda bacaan resisten. Kalau kita ambil uh, gauge factor empat, uh, dia jadi empat kali ganda. Kalau gauge factor satu, uh, dia, one to one je lah, one to one. One microstrain, satu changes of uh, resistant. So, it depend on us. Kalau kita tak nak, uh, uh, mungkin kita tak nak amplify sangat, kita beli uh, gauge factor yang rendah, pulang lah. Kalau kita nak bagi yang besar, dia ada dia, ada dia punya trade off dia lah mungkin harga dia makin mahal dan sebagainya lah. Banyak, -banyak lah dia punya. Nanti awak tengok lah. Tapi uh, untuk yang uh, uh, metallic uh, gauge, poison ratio is 0.3 and the gauge factor is 2.0. Biasanya gitulah kalau untuk uh, metallic strain gauge ni. Uh, tapi dia bergantung pada manufacturer lah. You tengok, you you you, you tengok. You pergi ke Google, you pergi pada Shopee ke mana-mana ke, tengok cari strain gauge. Memang dia akan tunjukkan value of gauge factor berapa okey okey now now how we okey ni contohlah contohlah a lah uh, ni kalau uh, jenis uh, nichrome okey jenis constantan, turn uh, constant apa gauge factor 2 yang paling tinggi gauge factor apa yang paling tinggi oh ni platinum iridium oh ni apa ni material apa ni 5.1 gauge factor dia ah oh, tu dia Maksudnya dia punya tu besar lah, Dia punya Uh, nak nak dek, nak tengok tapi semua tengok juga resistivity dia apa uh, resistivity dia oh kecil je resistivity dia uh, uh, you kena pandai tengok lah you kena pandai tengok you tengok lah kalau tengok ni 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 resistivity uh, ini uh, gauge factor yang ni pula uh, temperature resistance oh, uh, ni bagus lah temperature resistance tinggi ni So maksud dia dia tak berubah pada dia tak berubah pada temperature. Mana baguslah. Kan tadi kan kalau kita punya satu daripada kriteria a good sensor is the the value of uh, uh, parameter value variables yang kita measure tu dia tak berubah dengan keadaan keliling dia environmental changes. So temperature kalau temperature tak berubah temperature berubah pun kalau keadaan macam ni temperature berubah pun tapi there's no changes to the uh, resistance lah. So baguslah. Bagus lah. That's why dia boleh pergi pada tinggi ni. Dia boleh pergi pada tinggi temperature ni. boleh pergi pada 1100 temperature. Hmm. Baik. Right. Hmm. nak yeah. nak bila kita bila kita bila kita, perhatikan bila, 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 bila kita when we look at when we don't understand the the construction of uh, this string gauge now we can choose the best string gauge for our application lah. Hmm. Tapi kita tengok example sekejap eh. Kita nak ambil ni kan? kita ada sikit lagi. Let's cuba habiskan dalam 10 minit ni. Eh. Uh, so we have example here let's say we have uh, uh dia punya sweng gauge a dua gauge vector dua gf2 mounted on rectangular steel bar pada uh, mana e dia e dia kan em dia diberikan oleh 200 uh, giga pascal ataupun 200 kali 10 kuasa 6 kilonewton meter kuasa 2 the bar is Uh, 3 cm wide and 1 cm high nampak the bar dia macam ni cross section dia uh, 3 cm tinggi dia 1 cm ni cross section ni lah uh. lepas tu subject tu tensile force of 30 kN so determine the resistance change of the spring gauge if the resistance of the uh, gauge is 120 so R is 120. Nampak saya catatkan semua masuk maklumat-maklumat yang ada Ah, uh, ohm. Okey, kalau tak ada, kalau tak ada, kalau tak ada, kalau tak ada, load, no load R original R is 120 ohm. Okey. Okay, now kita tengok, uh, nampak ah. Ha? kita nak tengok sebab bila strength gauge ni kan tadi kan strength gauge kan dia dia dia, dia buat changes kepada value R. Okey seperti yang saya explain tadi, kalau R changes, dia akan ada changes dekat voltage ni So we can see the voltage change. Okay. Now we we'll see. Now kita we'll tengok eh. Cara jawab dia, pertama uh, apa dia nak tadi? Dia nak tadi dia nak determine the resistance change. Determine the resistance change of the swing gauge. Apa resistance change? Dan ni lah. Resistance change. Uh, oh mana awak kena hafal lah ni. Equation ni. So apa equation yang berkaitan dengan benda ni eh? Ada tengok. tengok, tengok. Okay, apa kaitan? Ha, ni, ni nampak. Ha, ada ni. Ha, ada ni. Ada ni. Nampak? So, kalau kita pusing-pusing balik question ni. Uh, maksud je, kalau kita pusing balik, ia ya, akan jadi macam ni tau. Uh, delta R. Okay, sama dengan. Okay, GF. Uh, darab dengan oh, uh, teruk tulisan saya. <laughs> uh, string. pakai mouse ni. Ali dengan lambat tu je. Uh, tak apa boleh baca kan? Cepat dan balik. ada teruk tu lah tulisan. Kali dengan R. Uh, ini ini dirah daripada equation ni tau. Oh, sorry. April ni. Keseluruhan ni. Ha. ha jadi macam ni. Saya pusing-pusing lah. Aku macam tu. Alah, takkan ni. Aku tak tahu. Ha, jadi macam ni. Hmm, Pusing-pusing lah. Aku macam tu. Ha. So, oh, it's yes. now macam ni. So, kita GF dah ada tadi kan? GF dah ada. Grave dah, dah ada. R dah ada. So, nak kena cari ni je lah. Kita nak kena cari. Uh, strain. Ah, okey Jason. Ah, saya tengok atas balik. Macam mana jalan, macam mana strain? macam mana strain? macam mana strain? macam. Yang jangan-jangan tak ada sini, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada. Ah, ni. Ni ada ni. Tapi kita tak ada data L. Ada data L. Oh, okay, ya kita ada. Ah, saya sekejap macam lah Ah, ni. Nampak. Ada sini rupanya. Tadi kan dia bagi ni kan? Dia bagi ni. So maksudnya data strain kita sama dengan, dengan uh, stress axial bagikan dengan ni. Ni dah ada tadi. E, e, M dah ada. Alamak masalah lagi kita. Kat mana nak cari ni stress ni? Ha, sudah. So tengok ada tak tu? Oh. Ah ha, ni, ada punya. Rupanya kita boleh gunakan equation ni. Tari force, force axial. Kan axial tadi, axial force. Over dengan cross section. Cross section. So, dapatlah uh, stress. Dapat stress. Kita boleh masukkan dalam equation ni. Dapat strain. Then dapat tadi. Dapatlah nanti. tunggu dia. Ha, ah, ni. Okay. Okay. Ha oh, dapat sini. Eh sorry bukan ni bukan ni. Ha ni ni ha ni. Ha ni. So tadi okey dah kira ni. Okey dapat ni. Oh dah kira dah kira. Okey dapat nilai. Lepas tu okey again dapat nilai stress ni masukkan dalam equation ni dapat ni dapat nilai ni. Dapat nilai macam ni. Lepas tu dapat nilai strain masukkan dalam equation ni pula. Ha ni equation ni lah ha sini. Oh dia sepatutnya kena buat ni dia kena buat macam ni. Ah ha, kan Pening pula cari apa benda GFR kan <laughs> Maksudnya GF tu lah gauge factor darang dengan R So dapat lah The changes of R is 0.12 Okay Ni jawapan dia Mudah ke? Senang uh, Mudah lah So changes of R Kita boleh kira lah gunakan ni kan? Dapat lah ni Dapat lah Voltage Kan Okey. So yang ni uh, kita ada a uh, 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 Wheatstone bridge. Ha yang ni kita akan belajar nanti. Uh, saya akan ceritakan uh, Wheatstone bridge nanti dalam chapter tajuk a uh, temperature sensor nanti. Uh, lebih detail. Ah uh, tak apa, yang ni kita ni dulu. kita skip dulu. Tapi saya nak beritahu ni ya. Uh, kalau jenis Wheatstone bridge ni, okay, kalau uh, uh, dia connect macam ni. Dia connect macam ni hubungan dia macam ni lah. Uh, tapi saya, uh, saya akan masuk balik uh, bahagian ni uh, dalam lepas kita pergi pada temperature sensor nanti. Sebab dia ada cerita pasal Whitstone Bridge. Whitstone, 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 Whitstone Bridge. Okay. Uh, okay. Uh, okay. Cuma saya nak tunjuk uh, ada soalan. Tak soalan lah? Okey, ada soalan. Okey. Ini ada soalan ni. Okey, uh, okay. kalau tengok sini. Uh, tak apalah. Uh, summary, saya akan masuk kemudian lah. Uh, saya akan masuk kemudian. Uh, pada uh, bila saya masuk lepas pada masuk saya masuk temperature sensor ni saya akan cerita pasal kita akan masuk balik kat sini nanti. Okey. Okey, uh, sebelum tu So nanti kita dapat ni kan. So persoalan saya. Kalau kita ada changes of R, berapakah pemanjangan dia? Pemanjangan L. Nak guna equation mana? saya tinggalkan soalan ni pada awak. Uh, kalau kita ada pemanjangan cari L, saya tinggalkan untuk awak dapatkan nilai dia. Buat awak cari sendirilah, cari sendirilah. Dengan menggunakan, menggunakan daripada uh, ni. So kita tengok berapakah uh, delta L dia sebenarnya. Berapakah delta L? Apa signifikan totalnya? delta L ni? Delta L ni kat sini lah. Kan? Kan bila dia kan dia bagi dia bagi loading ni kan. Dia bagi loading ni kan. Okay. Selain daripada kita nak tahu dia punya uh, delta R dia, kita nak tahu juga ni berapa pemanjangan dia sebenarnya. Berapa pemanjangan, beza panjang dia. Ah, ha, oh, oh, berapa panjang dia. Ha, ni sini ni bonus question. Dapatkan cari-cari cari dia. -cari, cari -cari. Ini question dia pusing-pusing uh, dengan equation yang sama je sebenarnya. You the same equations that we have uh, learn just uh, before this. Okay. Baik. Sampai setakat tu. Ada masalah, ada soalan tak? Very simple, saya rasa Very straight forward. Uh, again, uh, saya selalu nasihatkan pada kelas-kelas sebelum -kelas ni pun. Ada uh, soalan, the question that we look into uh, example is quite straightforward. Even I help you to solve the problem. But uh, when it comes to the test, it is uh, depend on you to understand the questions. Okay. Um, uh, make sure you uh i mean uh, not only looking at the the way of step by step answering the question but put your mind into understanding what it is actually what it is uh, tensile loading oh this way this is tensile loading and then uh uh i mean memorizing the equation is help a lot uh. at this stage okay for, for also uh you, you, huh? you can memorize remember you can memorize the equation. you can memorize the question of course lah, tak balik memorise question sebab <laughs> ni online test kat rumah so i have no no way how to um um avoid you from looking at the notes so uh, i depend on you i will not giving a chance uh, for you to apa nama bantu you lah dalam exam nanti saya hanya bagi masa so that you answer the question and then just uh, hand it to me the answer Okey, saya rasa tu aja untuk hari ni. Uh, uh, saya rasa uh, tak boleh pergi lebih lagi sebab saya pun ada uh, meeting lain depan ni. Okay. Uh, so terima kasih banyak untuk semua. Uh, hopefully that you can study well uh, and then give you the good in, the best in your test. So with that I say uh, should say uh, assalamualaikum and thank you very much. So see you soon.